Persatuan Bola Sepak Kedah KFA masih belum berpuas hati berkaitan isu pelepasan kontrak pemain muda Akia Rashid yang diputuskan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Setiausaha Kehormat KFA, Muhammad Azmirul Anwar Aris berkata KFA telah mengutus surat kepada FAM bagi mengemukakan rayuan dan berharap FAM dapat mengadakan rundingan lanjut mengenai isu itu. Hasil daripada kerosa-kerosa itu menyebabkan pihak KFA sebagai majikan itu tidak diberi, orang kata tak dapat apa-apa, orang kata kemenangan pada kita lah. Kita yang majikan, tapi kita orang yang buat keputusan untuk kita. Pada awal Disember lalu, KFA meluahkan kekecewaan terhadap jumlah pampasan ditetapkan jawatankuasa status FAM yang hanya bernilai RM75,000 bagi mana-mana pasukan yang mahu mendapatkan khidmat akhyar. Sedangkan akhyar yang masih memiliki kontrak bersama KFA sehingga 2019 berhadapan nilai baki kontrak atau tebus kontrak sebanyak RM210,000. Muhammad Azmirul Anwar bercakap kepada pemberita pada Karnival Sukan Rekreasi Kebangsaan di Alustar.